Aduh, pertama tadi kentut. Tunggu 2 menit, Om. Aduh, nyambur. Merah dulu. Merah biru kuning, merah biru. Cerek. Cerek. Bosok ada. Edun. Aduh, Edun, doi. Gila, Edun. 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 Terus. Edun Kang, iya. Putus, matanya mah jemol. Enggak, Om. Dek. Dua, tiga. Ada macam yang ada banyak tak lamburan sih. Oh, iya, lamburan lah. Dek. Kalau di rumah perlu. Edun. Ih, masih. Hajar lagi. Iya, lagi Edun. Oh, gila. Jahanam. Aduh Kang, ajar. Nggak tahan. Ajar, masih. Nggak mejam-mejam. Ajar. Dek, masih tuh. Edun tarik lagi gedek. Tarik lagi gedek. Ini manggil Edun. Edun, ajar lagi dek. Dek. Duh Edun. Cerut. Kunaan atau ah? Lagi. Apa putus-putus? Tuh Edun, Om. Edun. Aduh, kok biru. Jadi banyak. Gedek. Gedek. Guys. Gedek. Cerit. Ngosoknya itu deh, mana shot ngosoknya tuh. Ada lagi, tarik lagi. Tuh, gedek. Tuh, Edun, Om. Edun masih. Aduh, Kang, gila, Kang. Masih Edun. 57, Kang, Edun. Lihat, dipantau. Masih. Terus. Masih. Sampingan itu, Mbak. Belum berada. 57. Masih. Ayo, gerak. Lu borongnya. Hah? Main-main kali. Itulah ujungnya dihajar, tiap hari itu. Kalau jadi itu lagi tawa aja kemarin itu. Iya. Tuh, jalan lagi Edun. Masih gedek. Edun Om itu gila. Masa tamatan 5.000 itu dingin tadi. Saya tak jalan juga tadi. Lo merah kumon. Ada merah itu. Gedek. Dek. Tarik lagi. Edun. Gila. Ajar. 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 Aduh 3 menit. Gerek. Biru lah, merah dulu, merah. Sudah lah, selesai. Gerek. Mangap lagi, Dek. Lagi.